Ranja. Sana tu Ranja. Mana-mana Ranja. Pedasa. Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to the channel. Aku rasa korang tahu kan tentang trend yang sebelum ni memang tengah viral dekat TikTok kan. Kita ada dua orang, biasa lelaki dengan perempuan. Lepas tu salah seorang akan tutup muka and then dia akan bergoyang-goyang, berjoget-joget, menari-menari. Cuba kau bayangkan pula eh. Bayangkan lah kalau Dato' Alif Syukri pula yang tutup muka, berjoget-joget, lepas tu dia buat dekat partner. Jadi tak payah bayangkan, korang tengok dulu video ni. Itulah dia, korang dah nampak lah Dato' Alif Syukri bergoyang-goyang, menari-nari. Tapi Pak Niel macam biasa, muka selambut, muka tak ada emotion, pandang pun tak. Tapi apa yang aku tak faham sebenarnya, kalau korang check dekat komen, boleh ada orang cakap Dato' Alif Syukri ni comel. Celah mana comel tu aku tak pastilah. Macam-macam lah korang ni. Alright guys, thank you, see you later. Jalan-jalan jumpa pi awak, saya suka dekat awak. Jalan-jalan jumpa katak, awak suka saya tak?